Hai selamat malam semua Welcome back to our AB live yang seterusnya From your one and only coordinator di Raya House of the Hub So jadi tuan puan uh, Bertemu kembali another day another AB live Daripada saya from your uh, Orang yang sentiasa bersiaran Di page uh, Raya House of the Hub So jadi tuan puan akan uh, bertemu dengan saya Dan juga uh, Selalu sering bertemu dengan saya lah uh, Everyday so jadi tak ada orang lain So jadi yang menemani tuan puan di di kala musim PKP ni especially daripada Raya khas atau punya AB page. So jadi it's okay. So ini merupakan kami punya apa? Kami punya perjuangan dan juga kami punya uh, aktiviti. Okey, aktiviti sepanjang MCO ini adalah untuk menyampaikan dan juga memberi manfaat kepada seberapa ramai mungkin orang uh, supaya mereka juga boleh mendapat sesuatu daripada sharing-sharing yang kami uh, kongsikan di official AB page kami dompan. Alright. You know, So jadi sebelum uh, kita nak memulakan awal sesi kita pada malam ini tuan puan izinkan saya untuk membuat sedikit sound check. Adakah suara saya pada malam ini okey ke okey tuan puan? Bantu saya di sini. Adakah our visual visual quality kita pada malam ini adakah okey ke okey tuan puan? So kalau sekiranya okey tuan puan boleh bantu saya di sini untuk memberikan sedikit ruangan komen uh, okey uh, dengan dengan tangan macam ni. Uh, so jadi ia sangat-sangat membantu Uh, untuk kami membuat siaran yang lebih jelas untuk tuan-puan pada malam ini. Boleh? Alright. So, jadi jam menunjukkan pada pukul 10.19. I know uh, most of you guys are still awake pada ketika ini kerana apa tuan-puan? Uh, kerana apa? Okay, sekejap lagi saya nak saya nak kongsikan. So, jadi tuan-puan, Uh, sebelum kita nak memulakan sisi kita pada malam ini, izinkan saya untuk memperkenalkan diri saya. Saya belum lagi memperkenalkan nama diri. So jadi as usual, okay, nama saya Roy Muhammad Joni. Saya merupakan koordinator di Rayahas Auto Hub. Kepakaran saya adalah membantu orang ramai yang mempunyai uh, membantu orang ramai yang mempunyai masalah ingin menjual kereta lama mereka, uh, ataupun takut ditipu, takut diambil kesempatan. Sewaktu so, ingin mencari kereta yang baru, kami di Rayahas menawarkan pelbagai jenis kenderaan yang berkualiti global yang berwaranti yang selesa Melalui konsep pendekatan 3A Alright So jadi tuan-puan Adakah tuan-puan masih lagi uh, Still awake pada malam ini Masih lagi bangun Masih lagi Apa mempunyai aktiviti-aktiviti Saya tahu tuan-puan Bagi yang lelaki ni tuan-puan uh, Adalah nak ditunggunya Sebab malam ini Merupakan malam ada kick off perlawanan quarter finals. Uh, tadi uh, sempat sebelum saya nak membuat live pada malam ini, saya sempatlah pergi melihat sedikit okey apakah di uh, the, uh, the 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 schedule. Okey the schedule yang yang akan uh, berlangsung okey perlawanan quarter final di mana saya melihat di sini. Okey uh, of course uh, England pun telah melayakkan diri di quarter finals, Ukraine, ada Belgium, Itali, Switzerland, Spain. Ha, uh, Czech Republic dan juga Denmark. Wow, sangat-sangat menarik semua yang Tompan. So jadi ini adalah something yang mungkin ditunggu-tunggu oleh ramai orang. Okay, mungkin yang ini adalah di look forward. Okay, oleh uh, especially peminat kaki bola. Tapi untuk saya Tompan sebab saya tak follow. Okay, from the from the from the first uh, kick off Euro 2020. So jadi mungkin ada sedikit apa uh, off lah. Okay, ada sedikit off lah daripada apakah Uh, status yang terkini dan sebagainya. So jadi kalau tuan puan yang follow uh, boleh tinggalkan di ruangan komen apakah ah uh, tuan puan punya favorite team dan juga ah uh, team manakah yang akan menjuarai Euro 2020 pada kali ini tuan Ah uh, boleh tinggalkan di ruangan komen. So kita boleh sama-sama berdoa. <laughs> berdoa dan juga uh, apa uh, apa menadah tangan. Semoga team uh, kesukaan ataupun team favorite tuan puan boleh berjaya. Berangkul kejuaraan Euro 2020 pada kali ini Alright Okay So jadi of course Bagi sesiapa yang kaki bola Memang akan uh, stay up lah malam ini uh, Dan uh, saya difahamkan ada Dua perlawanan Iaitu pada pukul 12 dan juga pada pukul 3 Wow So kalau tompan memang boleh stay up uh, Begitu lama Memang tompan ni memang Awesome lah uh, Tapi of course why not Sekali-sekala tompan kan Bukannya selalu Euro 2020 pun Berapa tahun sekali dan juga macam World Cup pun berapa tahun sekali. So, jadi, ya lah, once in a while kita menyokong uh, team favourite kita. Okey, kita memberikan uh, semangat kepada team kita uh, sumber, supaya mungkin mereka dapat merangkul kejuaraan lah pada, uh, pada perlawanan kali ini. Tapi, of course, um, bercakap tentang team international pun kita still dalam hati kita mestilah kita menyokong uh, pasukan kebangsaan lah, okay, which is Malaysia. Dan uh, hopefully Malaysia pun boleh melayakkan diri untuk World Cup, who knows? Okay, dalam masa yang akan akan datang ini, dalam dah beberapa tahun yang akan datang ni, mana tahu rezeki rezeki tim pasukan Malaysia mungkin dah menjadi semakin kuat, semakin digeruni okey di rantau Asia. So probably maybe they can have the opportunity untuk melayakkan diri di dalam uh, apa uh, World Cup ataupun macam yang international punya game level lah, alright? And few days ago saya mendapat uh, saya membaca berita tuan-puan our apa legenda, legenda bola sepak kita, pemain bola sepak kita iaitu apa Moktada telah dinobatkan sebagai pemain ketiga penjaring terbanyak di di apa di uh, di international punya level. Wow, tahniah diucapkan. So ini adalah actually merupakan satu kebanggaan juga tuan-puan. Actually adalah satu satu uh, satu uh, proud proudness di mana satu ketika dulu bila saya baca artikel tu tuan-puan uh, apa Moktadhari, okey allahyarham yarham ataupun Super Mok dipanggilnya, okey nama glamournya Super Mok adalah so salah seorang pemain yang sangat digeruni tuan pada satu ketika dulu dan juga membantu Malaysia untuk memenangi apa pesta bola merdeka like 1970s dan sebagainya. So jadi uh, bila beliau bermain pada international level tuan dia menjaringkan gol sebanyak I think like 87 Wow, boleh apa uh, lebih uh, lebih banyak ke ataupun hampir-hampir uh, menyamai Uh, jaringan macam like uh, international punya world class player macam like uh, Cristiano Ronaldo dan sebagainya Messi dan sebagainya so apa uh, Puskas ah uh, Frank Puskas pun ada juga tumpah dalam list tu tuan so jadi bila kita melihat nama nama apa muqtadari ni merupakan apa uh, pemain daripada Malaysia so jadi wow it's something like adalah juga pencapaian kita pada pada pentas dunia satu ketika dulu. So hopefully bagi pemain-pemain yang baru yang sekarang ni yang mewakili apa uh, negara pada ketika ini boleh jadikannya sebagai satu booster lah ataupun momentum lah uh, untuk menjadi uh, berjaya seperti apa Allah yarham uh, pada satu ketika dahulu. Alright. Uh, samalah juga macam contohnya kalau kita lihat tuan-tuan macam badminton. Uh, badminton kan, okay, our our datuk Wira Lee Chong Wei kan, uh, memang merupakan orang yang sangat famous. So jadi sekarang ni pun dah ada pelapis pelapis yang tak kurang hebatnya juga, okay. Uh, dan hopefully mereka juga boleh mengikut jejak langkah lah. Uh, so penting kawan untuk apa yang kita lakukan, apa yang saya belajar lah, apa yang kita lakukan kan dalam kehidupan ini penting kita perlu ada mentor ataupun coach yang bagus. Uh, mentor, maksudnya uh, kita nak jadi seperti siapa? dan juga coach yang boleh guide kita yang boleh bimbing kita yang boleh bantu untuk mengeluarkan apa our full potential untuk kita menjadi someone yang uh, yang kata orang tadi yang boleh mencapai uh, kejayaan yang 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 hebat-hebat lah di dalam kehidupan. So jadi uh, not only dalam dalam apa dalam uh, sukan saja tuan even dalam our daily life, for example like macam doing business dan sebagainya. So it's also very important untuk to have uh, apa a very good mentor uh, dan juga coach, uh, coach lah especially coach lah especially yang boleh bantu untuk guide kita menunjukkan ke jalan yang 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 betul, yang lurus. So jadi boleh uh, bantu kita untuk untuk unleash our full potential uh, dalam apa jua bidang yang kita lakukan. Uh, so jadi ini adalah something yang saya belajar uh, dalam beberapa minggu ini tuan-tuan. Very interesting lah tuan-tuan. Betul jugaklah kalau kita fikir-fikir. Just imagine kalau sekiranya macam Datuk apa Datuk Wira Lee Chong Wei mungkin uh, apa tidak uh, bertemu dengan coach yang hebat iaitu apa Datuk Datuk Misbun Sidik kan. Mungkin beliau tak akan menjadi juara dunia ataupun menjadi orang yang sangat dikenali di seluruh dunia pada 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 saat ini tuan-tuan. Uh, tapi of course unfortunately, saya difahamkan uh, untuk Datuk Wira uh, Li Chong Wei beliau uh, tidak dapat nak meneruskan okey meneruskan perjuangan ke Tokyo alright disebabkan oleh mempunyai masalah kecederaan so jadi beliau telah menitipkan pesanan kepada pemain-pemain yang muda so hopefully mereka boleh Uh, men apa, meneruskan legasi dan juga mengharumkan na nama negara di persada dunia. Wow! So, tuan-puan, malam ini saya rasa macam pengulas berita, tuan tuan. No? Wow, not bad, not bad, not bad. So, jadi mungkin boleh boleh di, di apa, diasahkan lagi ataupun mungkin boleh di di apa di di uh, di di polish ah uh, manalah tahu satu hari nanti tuan puan mungkin dipanggil untuk men menjadi apa penyampai berita dan sebagainya uh, pun okey juga kan uh, so jadi ini adalah something impian yang kita boleh boleh uh, look forward into alright okey so jadi berbalik kepada our our this uh, topic of discussion pada malam ini tuan puan so cerita-cerita cita -cerita pasal apa pasal pengacara lah pasal bola sepak lah dan sebagainya so malam ini tuan puan saya nak uh, kongsikan kepada tuan puan something topik yang mungkin ada kebanyakan ibu bapa ataupun mungkin uh, parents macam sayalah tuan puanah parents yang mungkin akan mengalami masalah ini tuan puan ya itu okey uh, sekarang ini di musim PKP ni banyak kita lakukan apa uh, PDPR di rumah you know PDPR ni kalau bagi sesiapa yang mungkin tak tak, uh, tak tahu PDPR ni adalah something yang macam pengajaran secara online okey pengajaran secara online di mana kanak-kanak uh, ataupun anak-anak Uh, akan log in, okay, menggunakan uh, contohnya Zoom ataupun Google Meet dan sebagainya untuk bertemu dengan cikgu mereka setiap hari dan juga uh, melalui oh, apa online online uh, teaching apa online teaching berada di rumah. Uh, kan kita tahu uh, untuk untuk PKP ni tuan, so we cannot bring our children to school, so sekolah pun tak buka, so sekolah pun apa ditutup. So jadi dengan hanya menggunakan sistem online lah tuan, nah, macam seperti yang saya saya buat sekarang lah dengan tuan sekarang kita beronline kita bertemu di, di apa di alam maya dan juga kita bercakap dan juga menyampaikan sesuatu yang bermanfaat. So macam inilah tuan-tuan. So jadi basically macam PDPAR ni yes. So in order untuk tuan-tuan uh, get ready, okay get ready untuk uh, macam for example untuk join uh, PDPAR punya program dan sebagainya definitely you must need komputer uh, tuan-tuan kena perlukan apa? tab Tuan Puan perlukan handphone dan sebagainya. So jadi pada malam ini saya akan kongsikan kepada tuan Puan daripada uh, daripada uh, get ready in terms of the the hardware PC ataupun laptop. Ah yang ini yang lebih-lebih uh, lebih banyak digunakan tuan. Ah uh, sampaikan saya tengok uh, dalam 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 apa dalam uh, Facebook banyak juga parents-parents yang sekarang ini tengah mencari second hand punya laptop, second hand punya komputer. Uh, semata-mata untuk uh, membantu anak-anak mereka bagi mendapatkan pengajaran PDPI ini di rumah. Uh, jadi, so hopefully, uh, perkongsian saya pada malam ini adalah cara nak melajukan PC ataupun nak nak meroketkan prestasi performance PC supaya tidak ada gangguan. Okey, tidak ada gangguan sewaktu membuat pengajaran. Ah, uh, sewaktu membuat pengajaran ataupun sisi pembelajaran di rumah tuan-tuan. Ha, jadi mungkin bagi sesiapa yang menonton ataupun yang bersama-sama dengan saya pada malam ini, okey. Mungkin mereka ni uh, mungkin jenis yang mungkin tak berapa mahir sangat. Okey berkenaan dengan apa? Uh, apakah hardware hardware dan juga software software PC dan sebagainya. So jadi saya akan cuba, saya akan cuba sehabis baik untuk menyampaikan dengan bahasa yang mudah. Ah ha, so jadi tuan boleh faham dan juga tuan boleh understand sedikit sebanyak tentang apakah yang perlu kita get ready dan juga apa yang boleh di upgrade apa yang boleh di apa ditambah baik alright Okay, so jadi bagi sesiapa yang baru join So, welcome to our AB Live kita pada malam ini Jangan lupa teman untuk tekan button share Dan juga boleh uh, sampaikan kepada beberapa ramai orang mungkin Yang malam-malam uh, ini tengah lagi uh, apa Tengah memancuh kopi dan sebagainya Sementara nak menunggu perlawanan bola sepak dan sebagainya Parents, parents, come, come, come Uh, boleh bersama-sama uh, berbincang, okay? boleh boleh lepak di uh, page raya khas otah pada malam ini. malam ini kita bercerita tentang tentang apa? tentang computer parts. ah, so jadi malam ini saya menggunakan topi topi geek, uh, menjadi seorang geek apa? geek uh, PC ataupun komputer pada malam ini, tomana? so malam ini kita tak cerita sangat berkenaan dengan kereta, spek dan sebagainya. so malam ini kita lebih kepada perisian ataupun uh, hardware dan software of the PC. boleh? alright? so jadi Uh, untuk yang pertama sekali tuan puan ha, tips yang tuan puan nak nak lajukan PC tuan puan first things first tuan puan kena tahu dulu apakah komponen-komponen yang ada di dalam komputer tapi saya malam ini saya tak akan bercerita dengan secara detail lah tuan puan tak adalah saya nak cerita sebagai apa uh, sangat detail berkenaan okey ini adalah CPU ini adalah apa uh, hard disk uh, ini adalah Contohnya monitor dan sebagainya Tak, saya tak akan pergi kepada detail Saya cuma hanya sentuh beberapa hardware Ataupun apa-apa software yang tuan-tuan boleh gunakan Secara simple dan mudah ha, Mudah, simple ha, Kalau sekiranya tuan-tuan tak boleh nak buat Tuan-tuan boleh hire technician yang ada, freelance technician yang ada ataupun mungkin kedai-kedai PC yang masih lagi buka tuan-tuan yang menawarkan perkhidmatan servis, masih lagi buka. Contohnya boleh pergi ke Tun Juga, eh sorry, 1TJ. Boleh pergi ke 1TJ, boleh pergi ke Sabarkas, aa, boleh meminta bantuan, okey technician-technician yang ada di sana untuk membuat upgrade proses Kalau sekiranya tuan-tuan, mungkin kurang mahir berkenaan dengan PC ni. It's it's okay, tak ada masalah tuan-tuan. Okey, tapi yang saya nak uh, kongsikan kepada tuan-tuan malam ini adalah It's a very basic Yang tuan-tuan boleh gunakan sebagai uh, idea dan juga Ataupun boleh take note uh, Boleh take note apakah item-item uh, yang tuan-tuan boleh gunakan untuk upgrade your PC Okey, so jangan lupa tuan-tuan untuk tekan button share Kalau tuan-tuan merasakan bahawa uh, perkongsian ataupun our sharing pada malam ini bagus Okey, tolong tekan butang share So, jadi kita boleh sampaikan lagi kepada seberapa ramai mungkin orang Boleh? Okey, now first thing saya dah sediakan beberapa item Saya dah sediakan beberapa komponen Untuk tuan-puan understand further Tapi taklah semua tuan-puan Tapi sedikit idea Bagaimanakah rupa, bentuk, barang dan sebagainya Item-item ataupun hardware-hardware yang ada ni Sebab komponen PC ni terlalu banyak tuan-puan Kalau kita nak bercerita daripada in terms of the apa the the component component PC yang ada di dalam sebuah PC ni tuan puan terlalu banyak tuan puan so jadi i'm not going to go into much detail tapi cukup sekadar tuan puan tahulah apakah komponen yang penting dahulu boleh alright apakah komponen yang kita boleh upgrade secara immediate ha terus tukar yang ni terus boleh meroketkan apa performance PC tuan puan taklah lagging so pernah tak tuan puan bila mana Tuan membeli second hand PC Contohnya lah second hand PC Sometimes kalau kita tengok dekat marketplace Facebook marketplace banyak Tuan Dekat mudah pun banyak Second hand punya PC Yang harga RM500, RM600, RM700 okay, Ada yang harga RM1000 lebih Mungkin kalau nak lagi high end okay, Computer set Ada yang sampai RM1500 dan sebagainya So itu bergantung kepada budget kita Tapi Ah, ha, Tuan Pan nak kena tahu ah ha, ini adalah tips. Kalau Tuan Pan melihat kalau PC tu harganya below 1000 ataupun 700 ke 500, ah ha, just berhati-hati. Itu merupakan PC yang agak old model. Agak old model, agak model yang lama sedikit Tuan Pan. So that's why dia harganya adalah uh, agak murah. Okey, 500, 300 yang mana kalau Tuan Pan lihat kan, RM500 termasuk dengan monitor dengan dengan apa dengan uh, dengan dia punya casing dengan keyboard mouse so mestilah tuan puan akan rasakan wow eh murah ni boleh beli yes memang murah tuan puan tapi sebenarnya the technology ataupun the hardware yang ada dalam tu dah lama dah tuan puan ha ah, jadi that's why dia ada jual, jual dengan harga yang murah tapi kalau tuan puan nak yang high end yang latest punya ada tapi you have to spend for example like maybe minimum dalam 1000 setengah ke atas Ha, tapi itu tak termasuk dengan monitor tuan puan ha, Mungkin dia boleh bandarkan sekali dengan keyboard dan juga mouse 1005 yang boleh, dapat Yang bagus, yang cantik dan juga menggunakan apa uh, Hard disk yang lebih-lebih uh, Lebih latest which is the SSD ha, Jadi ini adalah contoh-contohnya tuan puan Contoh-contoh yang mana Tuan Puan boleh uh, lihatlah secara secara uh, general. Okey, secara general apakah types of PC yang Tuan Puan boleh survey. Okey, tapi bagi pendapat saya Tuan Puan, kalau tuan pun mungkin bajet adalah below 1000. Okey 500 ke 700 ringgit punya PC kan. So it's okay. Tuan pun boleh beli saja PC tu tapi nanti uh, boleh di-upgrade di kemudian hari. Itu tak jadi masalah tuan. Puan. Itu boleh. Alright. So jadi yang pertama sekali tuan pun ah yang komponen yang tuan pun kena faham. Okey ini yang ada dekat tangan saya ini adalah uh, yang dinamakan sebagai hard disk. Okey hard disk yang, yang menggunakan uh, sistem apa teknologi optical. So kalau tuan puan boleh tengok dekat sini Ini adalah yang size 3.5 Okay 3.5 inch hard disk uh, Ini yang jenis yang lama lah tuan puan Okay Ini yang uh, kita katakan sebagai waktu ketika dulu-dulu Okay dalam dalam teknologi yang pertengahan uh, Ini memang satu ketika dulu sangat famous uh, Inilah dinamakannya hard disk Ataupun optical drive Okay, so ini adalah berkapasiti 3.5 inch Ok, 3.5 inch So, dia ada yang 2.5 inch Ah, uh, Yang itu biasanya untuk yang laptop Tapi, biasa laptop tu uh, Pun ada juga yang jenis yang menggunakan optical uh, Tapi, lepas ini saya akan tunjukkan kepada Tuan Puan Apakah juga teknologi yang latest Ah, uh, Yang Tuan Puan boleh gunakan untuk Tuan Puan upgrade So, jadi, tak payah lagi guna yang ni Yang bulky-bulky ini So, jadi Tuan Puan boleh Tukar saja yang ini Tuan Puan boleh melihat difference-nya uh, dengan secara serta merta Okey, ha, ini adalah yang pertama, storage. So jadi tompan perlu upgrade yang pertama sekali adalah daripada segi storage, uh, storage komputer tompan. Kalau tompan tak tak uh, tak pasti ataupun mungkin kurang arif berkenaan dengan komponen-komponen yang ada dalam PC, it's okay. Tompan boleh refer kepada yang pakar which is a technician yang saya katakan tadi, technician. So technician boleh bantu tompan untuk tompan uh, upgrade. Okey, yang ini. Okey, so jadi sekarang ni tompan, yang ada sekarang ni adalah teknologi yang terkini yang dinamakan sebagai SSD okay, solid uh, solid state drive uh, yang mana yang lebih nipis sangat nipis daripada yang ini tuan sangat nipis dan juga dia lagi kecil daripada yang ini tuan ha uh, itu yang dinamakan SSD uh, SSD ini adalah di antara di antara uh, hard disk yang besar ni yang bulky ni dengan yang ada lagi satu yang lagi saya nak tunjukkan anda, ia rupanya macam macam chip je tuan Ah ha, itu yang dinamakan sebagai NVMe. Sekali lagi saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan. So, kalau tuan-tuan nak murah, tuan-tuan nakkan something yang economical, tuan-tuan boleh upgrade daripada yang ini yang besar ni yang yang nampak macam tebal ni tuan-tuan, 3.5 inci ni, ah tuan-tuan upgrade terus kepada yang SSD yang saya katakan tadi. Okay So SSD ni memang dah boleh memberikan tuan-tuan up to 10 times performance. Okay in terms of kalau tuan-tuan nak nampakkan daripada segi kelajuan tu dah boleh start nampak dah bila tompan upgrade yang ini saja upgrade yang ini saja pun dah cukup storage upgrade daripada daripada uh, ni hard disk biasa optical kepada yang SSD tompan dah boleh nampak dah perbezaannya yang sangat ketara in terms of kelajuan so kelajuan ni tompan bila mana tompan tekan contohnya tompan switch on switch on your PC tompan dah boleh nampak okey uh, apa uh, dia punya dia punya uh, dia punya performance tu dah mula Uh, laju okay? Uh, boot, boot Windows dah laju Mungkin sebelum ini Tuan Puan menggunakan yang lama ini okay? Hadis yang lama adalah uh, mungkin 30 saat So bila Tuan Puan upgrade ke uh, apa? Uh, upgrade kepada SSD ini uh, SSD ini maksudnya Tuan Puan boleh menjimatkan maybe uh, apa dia punya masa untuk kita nak masuk kepada dalam sistem Windows kita mungkin dalam lima saat saja nampak tak tuan-tuan di sini ah uh, so jadi ini adalah di antara beberapa improvement yang cepat yang tuan puan boleh boleh datang uh, apa dengan hanya upgrade the storage saja. Okey, kita ada satu soalan tuan puan. Ha daripada tuan Bakri kita. Okey, assalamualaikum tuan Bakri. Apa nama panjang SSD? Nama panjang SSD adalah solid state drive. Ha SSD, singkatannya adalah SSD. Okey. SSD ni tidak ada menggunakan komponen yang bergerak. Tidak ada mechanical component berbanding dengan yang optical. Yang ini tuan puan, dalam ni tuan puan dia ada macam satu piring tuan puan. Ha dia kalau tuan puan kalau Uh, uh, pernah satu ketika dahulu yang jenis yang piring hitam tu uh, dia ada satu yang yang apa yang uh, jarum okey untuk dia uh, scan ataupun untuk dia uh, membaca data yang ada pada permukaan uh, permukaan piring tu ah uh, samalah yang ni ah uh, that's why dia sekarang ini tak ada lagi dah jarang dah orang menggunakan yang jenis yang macam ni kecuali kalau mungkin nak gunakan untuk menyimpan data-data uh, ataupun koleksi-koleksi Uh, jadi still lagi relevant lah untuk yang ni. Tapi mostly sekarang ni kebanyakan orang dah upgrade kepada SSD. Uh, solid state drive. So ini adalah something yang tuan-puan boleh consider. Now, lagi satu yang best yang tuan-puan. So sekarang ni tuan-puan dah upgrade dah. Okay. Tuan-puan dah upgrade daripada speed. Okay. Mula-mula tuan-puan menggunakan kancil. So jadi tuan-puan kelamaan-kelamaan dah upgrade dah. Tuan-puan dah sekarang ni dah guna contohnya menggunakan MyV. Ah, dah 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 start guna MyV kan? Okey, sekarang ni tuan puan nak lagi laju. Mungkin tuan puan nak guna something yang lebih laju. Contohnya lah, contoh ha, contoh ha. Okey, daripada MyV tuan puan terus nak upgrade pergi kepada for example lah, um, yang yang apa yang yang boleh boleh tahan laju lah. Okey, contoh kita ambil Ford Mustang lah. Okey, Ford Mustang uh, 5.0 GT contohnya. Ah, uh, horsepower yang tinggi tuan puan. So, yang itu kategori yang itu pula tuan puan adalah dinamakan Ah, NVMe. Ah, ini dia tuan-puan. Ini saja tuan-puan. Okey, yang ini adalah something yang lagi-lagi hebat daripada SSD yang saya katakan tadi tuan-puan. Sorry, saya tak ada sampel SSD tapi basically tuan-puan nanti boleh Google apa maksud SSD. Okey. So yang ini adalah dinamakan NVMe ataupun Non Volatile Memory Express. Okey. Ah ini NVMe ini adalah something yang kita katakan sebagai teknologi yang lebih latest lah. Okey, yang yang apa yang replacing uh, SSD. Ah uh, SSD ni dia masih lagi boleh dikatakan laju, laju pun laju dia so dia menggunakan apa dia ada menggunakan a uh, uh, memory. Okey, memory punya chip. Okey, tapi yang ini lagi kecil, lagi apa Muhammadah, uh, lagi uh, compact. Ah ha, berbanding dengan SSD. So tak menggunakan banyak apa banyak space, tapi satu je tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak menggunakan yang ini, okey NVME ni Tuan Puan kena upgrade the hardware Maksudnya Tuan Puan kena upgrade the motherboard Tuan Puan kena upgrade the processor So kalau sekiranya Tuan Puan merasakan bahawa alang-alang Cari apa? Cari uh, brand new PC Terus request uh, apa? Uh, yang generasi generasi processor Ataupun generasi motherboard yang boleh support NVMe ha, Dan Tuan Puan tidak akan menyesal Pah, Percayalah Tuan Puan So kalau Tuan Puan menggunakan NVMe lagi laju daripada SSD saya boleh guarantee kepada Tuan Puan Dan juga Daripada segi lagging Daripada segi hang dan sebagainya Tidak akan berlaku lah Okay Tidak akan berlaku secara kerap So NVMe ni Tuan Puan uh, Dia didatangkan dengan beberapa model lah Okay Yang macam contoh yang ini Ini adalah Speednya adalah 240GB Dia ada yang 512 Dia ada yang Apa uh, 1TB Dia ada yang 2TB Tak silap saya Untuk NVMe sekarang ni ada, Adalah Sehingga 4TB Tuan Puan Banyak dah tu Tuan Puan uh, 4TB tu banyak So yang ini satu ketika dulu dia punya besar-besar macam ni dah 1 terabyte. Okey ada pun uh, 2 terabyte. Tapi sekarang ni tuan-tuan dengan dengan apa? Dengan kemajuan teknologi semakin hari semakin kecil. Dengan yang satu stick macam ni pun dah boleh menyimpan begitu banyak data. Ah jadi ini adalah something yang tuan-tuan boleh consider. So kita bercakap tentang storage ni tuan-tuan Storage sahaja Kalau tuan-tuan upgrade daripada segi storage yang saya dah bincangkan kepada tuan-tuan uh, Yang ini daripada hard disk biasa Kepada SSD Kepada NVMe Yang ini pun dah sudah cukup mantap Cukup cukup laju Bak Ferrari tuan-tuan uh, Tak payah lagi nak jadi Ford Mustang Dah terus jadi Ferrari lah tuan-tuan uh, Kalau sekiranya tuan-tuan upgrade hanya satu perkara saja, Iaitu your storage uh, Storage iaitu untuk tempat tuan-tuan menyimpan data Ah ha, ini adalah something yang tuan-tuan boleh gunakan untuk tips untuk tuan-tuan nak melajukan PC tuan-tuan uh, meroket ataupun nak tak nak uh, kata orang apa uh, nak ada lagging-lagging dan sebagainya. So jadi tuan-tuan boleh upgradekan daripada segi yang storage. Okey. So jadi minta maaf tuan-tuan mungkin malam ini ada agak sedikit technical. Okey, agak sedikit technical sedikit. So jadi saya mohon maaf saya akan cuba untuk explainkan tuan-tuan dengan bahasa yang mudah. Ha, jadi supaya tuan puan boleh faham dan juga tuan puan boleh boleh relate lah daripada Kancil daripada Kancil tuan puan upgrade lah kepada maybe Honda City contohnya Honda City ha, ataupun Honda Civic. So sekarang ni dengan teknologi yang baru ni NVMe ni tuan puan dah upgrade lagi menggunakan Ford Mustang. Ha, tapi ada lagi sekarang ni tuan puan yang generasi I think um, tak silap saya adalah yang 1.4. 1.4 punya generasi yang lagi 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 hebat di mana yang ini Uh, yang latest punya device pun still menggunakan yang jenis yang macam ni stick tapi dia dua kali ganda kelajuan wow mind blown bomba saya pun tak pasti macam mana lajunya mungkin silap-silapnya tompan tompan tekan saja terus keluar terus masuk dalam windows ah sekarang ni dah ada generasi yang lagi latest uh, replacing this one yang ini cuma 1.3 saya tompan sekarang ni tak selesai ada yang 1.4 lagi Ah begitu canggih tuan dunia teknologi ni semakin hari semakin cepat uh, teknologi ni berubah tapi yang paling penting sekali tuan-tuan the bottom line is that tuan-tuan hanya upgrade saja okey kalau tuan-tuan untuk permulaan tuan-tuan hanya menggunakan SSD pun dah cukup okey uh, itu sudah me boleh membezakan tuan apa uh, siang dan malam okey i can say siang dan malam tuan seriously tuan-tuan upgrade pergi kepada SSD pun dah cukup okey dah tuan-tuan Ha, daripada sini kepada SSD Memang akan memberi satu Satu pengalaman yang Yang apa Yang lebih laju Okay Pengalaman yang lebih Lebih fast Kalau sekiranya tuan-puan uh, Apa Just tukar Dengan hanya menukar Daripada hard disk drive biasa Kepada SSD Itu pun sudah cukup tuan-puan Okay ha, Ini adalah yang pertama Berkenaan dengan storage Okay Kita pergi yang kedua tuan-puan Tips yang kedua Cara yang kedua Untuk tuan-puan nak upgrade PC tumpan dengan dengan lebih laju tanpa meng, tanpa mengeluarkan kos yang tinggi okey adalah tumpan upgrade lah RAM ha ni random access memory okey ini adalah lagi satu komponen yang tumpan boleh consider untuk upgrade okey ini adalah random access memory dia ada yang jenis yang apa yang yang latest sekarang ni adalah yang menggunakan DDR4 Uh, tapi sekarang ini dah ada yang baru lagi tuan puan. Uh, ha, dah ada yang baru DDR5 tapi belum ada di commercialize lah. Okey. So jadi yang kebanyakan yang kalau tuan puan beli yang PC yang berharga 500 ke 700 ke biasanya adalah menggunakan jenis uh, DDR3. Okey, DDR3. Tapi kalau tuan puan nakkan sedikit latest, latest punya model ataupun dalam teknologi yang pertengahan, boleh go for yang DDR4. Uh, dan harga RAM ini pun bergantunglah kepada speed. Nah, dia ada yang apa speed yang normal ada speed yang boleh di apa boleh di uh, boleh di upgrade okey so jadi dia banyak terlalu teknikal tapi yang paling penting sekali tuan-tuan tumpan tambahlah RAM ha ah, sebab tu dah tuan-tuan selalu dengar dalam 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 apa dalam istilah-istilah uh, yang mudah tambah RAM tambah RAM tambah RAM ha ah, inilah dia tuan-tuan ha ah, inilah dia masakan kalau contohnya handphone kita pun ada menggunakan RAM betul Ha, so jadi dalam komputer pun menggunakan RAM juga tuan puan. Ah, ha, kalau tuan puan nak tahu, so jadi macam contohnya kalau RAM yang sebegini, so asalkan tuan puan mencarilah kapasiti yang lebih besar, for example like mungkin 8GB ataupun yang mungkin yang 16GB itu pun dah sudah cukup-cukup bagus lah tuan puan. Ah, ha, itu pun dah boleh bantu untuk melajukan PC tuan puan ke tahap yang lebih optimum lagi. Alright. So RAM ini I think is very straightforward. So jadi kalau ada kesempatan atau ataupun ada rezeki lebih, tuan pun nak upgradekan the the RAM, uh, Tompan boleh boleh uh, boleh lakukannya di kedai-kedai, contohnya kedai-kedai PC yang ada di sebekas ataupun di apa di 1Tj dan sebagainya. So sangat mudah tuan, Puan. just hanya plug and play ha, carilah RAM yang besar, kapasiti yang besar. So tukar contohnya tompan yang sebelum ini mungkin RAM yang kecil 4 GB saja. So tompan belilah yang stick yang baru 8 GB kali 2 16 pun dah cukup okey dah. Ah ha, jadi ini adalah tipsnya tompan. Okey. So jadi tak perlu nak berbelanja lebih. So ini adalah something yang tompan boleh consider untuk tompan uh, apa upgrade dan juga lajukan PC at least kurang-kurangnya Bolehlah katakan tadi kita tidak ada menghadapi sebarang gangguan kalau sekiranya anak tengah PDPR tiba-tiba okey video lekatlah okey uh, komputer jam dan sebagainya so jadi ini adalah perkara-perkara yang kita nak cuba elakkan okey alright okey so jadi kita dah cover untuk yang storage okey uh, apa untuk untuk simpan data kita pun dah cover untuk RAM okey yang seterusnya adalah bila tuan membeli PC pastikan tuan kalau PC yang lama tuan kena uh, apa bersihkan dahulu Ah ha, biasa PC ni kan dia banyak kipas. Okey dia banyak macam komponen-komponen yang mungkin uh, apa yang apa yang nak uh, memastikan bahawa PC ni sejuk kan dia, dia berjalan dalam beberapa jam. So jadi tompan kalau boleh gunalah uh, macam blower. Okey kita ada yang uh, macam uh, blower yang kecil tu macam saya gunakan di rumah. Tompan saya ada satu blower ataupun tompan tak ada blower is okay boleh gunakan brush. Uh, tapi jangan sesekali gunakan air tompan ah ha? sebab PC ini adalah very sensitive kepada air. Jangan gunakan air. So gunakan hanya benda-benda yang kering yang tuan boleh boleh sapu. Tapi kalau kalau boleh jangan guna penyapu lah tuan Kalau penyapu tu terlalu kasar. tuan boleh gunakan yang brush yang kecil ataupun yang contoh yang saya selalu gunakan uh, contohnya macam untuk apa untuk uh, mengecat. Ah uh, brush yang berus yang mengecat tu tuan Itu pun okey. Ataupun uh, just hanya beruslah sedikit yang tempat-tempat yang ada kipas untuk kita apa uh, membuang okey membuang debu-debu uh, uh, yang yang telah berkeladak di dalam PC ini. Sometimes bila tuan hanya dengan membersih sometimes pun boleh bantu untuk mengembalikan speed uh, yang optimum untuk yang PC tersebut. Kalau sekiranya tuan beli yang yang second hand lah. Okey, laptop pun sama juga. Laptop pun ada mempunyai kipas di belakang tuan-puan. So, jadi tuan boleh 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 apa? Boleh uh, bersihkan. Kalau sekiranya tuan-puan tak berapa pasti, tak berapa mahir, it's okay. Boleh panggil technician untuk lakukan bagi pihak tuan-puan. Okay? So, jadi yang ketiga adalah cuba untuk bersihkan PC tuan-puan. Okay? Bersihkan dan hilangkan dengan debu-debu yang ada. Boleh? Alright? So, ini adalah untuk yang pembersihan. Okay? Yang seterusnya tuan-puan, yang keempat. Yang keempat adalah cuba kalau boleh upgradekan uh, apa uh, the uh, operating system. Okay? Operating system yang tuan-puan gunakan kepada yang latest. Contohnya yang sekarang yang kita gunakan kebanyakannya adalah Windows 10. Ah, ha, ini adalah untuk yang kalau contoh yang menggunakan Microsoft lah. Kalau yang menggunakan Apple dia ada dia, dia punya apa? Uh, operating system yang sendiri. Tapi kalau sekiranya tuan beli PC yang second hand, mungkin PC tu menggunakan sistem Windows 7 ataupun Windows 8 uh, yang lama-lamalah. So boleh tuan satu idea tuan boleh minta uh, request daripada penjual tu untuk tolong upgradekan terus upgradekan terus Okay, dia punya operating system kepada yang latest uh, Windows 10 dan minta lah tolong dia tuan-tuan untuk install lah semua software-software yang ada uh, Microsoft Office dan sebagainya. So jadi penjual tu pasti boleh install. Nah, kalau dia jenis yang yang ni lah yang mahir tentang komputer lah. Okay, So jadi kalau boleh tuan-tuan gunalah perisian Windows 10 sebab saya saya, saya rasakan bahawa Windows 10 sekarang ni tuan-tuan sangat stable. Sangat stable dan juga lebih laju tuan-tuan. Lebih laju daripada Windows-Windows yang lama. So jadi saya sangat menyarankan kalau sekiranya tuan puan ada ada apa? ada membeli second hand punya PC tapi kalau tuan puan beli yang brand new tak jadi masalah lah kedai tu boleh tolong buatkan. Ha, kedai tu boleh tolong installkan sekali semua software-software yang tuan puan nak dia boleh buatkan sekali. Ah ha, mungkin dengan dengan upah yang minimum lah. Tapi kalau tuan puan membeli yang second hand tuan puan boleh request, cuba request, minta yang Windows 10, okey, Windows yang 1010. Ha, itu yang latest yang sekarang yang tengah digunakan oleh kebanyakan orang pada ketika ini. So upgrade Uh, apa Windows 10 so saya yakin memang PC pun akan jadi lebih laju ah uh, so sometimes tuan puan tak semestinya daripada segi hardware saja tuan puan ah uh, tak semestinya daripada segi hardware kalau tuan puan mempunyai hardware yang latest pun tapi tuan puan still menggunakan software yang lama uh, pun tak guna juga tuan puan dia macam stuck okey dia seumpama macam dia ada kita katakan sebagai uh, apa dia punya dia punya hardware tu tak boleh berfungsi pada kadar yang optimum Ah, macam itulah perumpamaan perumpamaannya, tuan. So jadi hardware dengan software PC ni dia kena seiring, okay? Dia kena dia kena balance. Kalau hardware hardware tuan dah yang yang latest, so definitely tuan kena lah gunakan uh, software yang latest. Tapi kalau sekiranya hardware tuan yang lama, still okay lagi untuk kita upgrade kepada software yang latest. Ah, macam tu tuan. Dia punya dia punya apa? Dia punya istilahnya, tuan. Sangat mudah, okay? So itu adalah daripada segi untuk mendapatkan software yang terkini iaitu Windows 10. Aa, jadi yang terakhir sekali tuan-tuan, tips untuk melajukan PC pada malam ini tuan-tuan yang terakhir sekali. Pada malam ini saya nak berikan kepada tuan-tuan, saya nak sharekan kepada tuan-tuan adalah okey kalau sekiranya tuan-tuan mempunyai rezeki tolong upgrade terus PC tuan-tuan kepada yang latest. Tak payahlah pandang yang yang mungkin yang second hand. Yes, memang second hand ini murah tuan-tuan. Saya saya tahu murah. Okey 500 700 ringgit boleh dapat satu complete PC. Tapi tuan puan, kalau kita, kita nak mengenang untuk kita long term, okey untuk kita long term, untuk kita nak gunakan uh, apa PC ini dalam jangka masa yang panjang dan juga uh, boleh apa boleh digunakan dalam beberapa tahun yang akan datang. So jadi it's better tuan puan teruslah upgrade terus kepada PC yang baru. Ha, kenapa saya mengatakan macam tu tuan puan? Sama juga dengan kereta tuan puan. For example lah tuan puan, contoh, contoh kan. Ha. Okay, kalau tuan-puan diberi pilihan untuk mendapatkan kereta second hand ataupun yang kereta brand new, mana satu yang tuan-puan nak pilih? Definitely tuan-puan akan pilih yang baru, betul? Tapi kalau baru itu mungkin tak jauh bezanya dengan yang second hand, apa salahnya tuan-puan? Laburkan sedikit duit, tuan-puan terus upgrade kepada yang brand new Sama juga dengan yang recon Kalau tuan mempunyai kenderaan Okay, recon yang mungkin alang-alang Tambah sikit Okay, dia kena sebagai tambah sikit Yang mana tuan boleh top up sikit Dapatkan spek yang bagus uh, Dapatkan apa uh, grade yang bagus Dapatkan uh, mileage yang bagus So, why not tuan boleh tambah sedikit uh, Apa? Of uh, kita punya income So, tuan boleh dapatkan kereta yang lebih cantik uh, Yang lebih berkualiti Yang boleh digunakan dalam satu jangka masa yang lebih panjang Ha, jadi inilah dia dinamakan sebagai kalau sekiranya tempatan ada diberi rezeki, saya sarankan sangat-sangat sarankan untuk tempatan terus upgrade PC tempatan kepada yang latest. Sekarang ini kalau untuk tempatan dapatkan yang brand new, okay macam yang saya katakan tadi dalam seribu setengah, okay ke atas tempatan dah boleh dapat dah Ah ha, dan biarlah tempatan memberilah lah okay PC yang lebih elok kepada anak-anak, okay supaya mereka boleh menikmati satu proses pembelajaran yang lebih bagus, yang lebih lancar. Ha, jadi inilah yang kita kita harapkan tuan Okey, tapi kalau sekiranya tuan Puan mungkin dalam dalam a very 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 tight budget it's okay. tuan Puan bolehlah go for yang RM500 ataupun yang RM700 ringgit punya PC. Tapi ingat, ah ha, macam yang saya katakan tadi, tuan Puan kena upgrade storage, tuan Puan kena tambah RAM. Okey, tuan Puan kena cleaningkan PC itu dahulu dan juga tuan-tuan kena uh, install menggunakan apa Windows 10 yang latest yang terkini, ah uh, barulah PC itu akan boleh kita gunakan dengan kelajuan yang happy, okey dengan dengan prestasi yang bagus. Alright? Ah jadi inilah dia tadi tuan-tuan. Okey antara beberapa tips-tips uh, ataupun cara-cara tuan-tuan nak upgrade your PC pada malam ini. So jadi malam ini saya menggunakan topi apa menjadi menjadi seorang nerd lah malam ini. Okey. So jadi asyik-asyik kita bercerita pasal pasal kereta. So hari ini kita kita ubah angin sikit. Ah kita cerita pasal something yang related kepada kereta juga iaitu PC ataupun aa, teknologi perisian komputer dan sebagainya yang saya rasakan sangat relevan pada ketika ini di di kala orang berada di rumah okey work from home aa, jadi kadang-kadang anak-anak perlu belajar di rumah PDPR dan sebagainya so jadi saya rasakan PC ini sangat relevan untuk tompon tahu ambil tahu supaya tompon boleh dapatkan the best value okey dengan dengan tips-tips yang telah saya kongsikan uh, sebentar tadi so tompon boleh gunakan kos yang paling minimum untuk tuan puan dapatkan PC yang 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 baik yang yang elok yang sesuai untuk anak-anak tuan puan di rumah. Alright? Ah jadi so jadi bagi sesiapa yang telah join ah yang dah join uh, sesi kita pada malam ini thank you so much yang telah join dan jangan lupa tuan puan untuk tekan button share supaya kita boleh sampaikan seberapa ramai banyak uh, manfaat kepada seberapa ramai orang. Okay, Alright? So jadi ha tokan kita baru masuk. Wow, tokan belum tidur. Mesti toks uh, apa masih lagi uh, apa masih lagi berjaga pada malam ini nak menonton perlawanan bola sepak. <laughs> pukul 12:30 malam ini. Ha uh, so ramai yang saya rasa kawan-kawan saya pun ada yang stay up ah uh, sanggup uh, untuk apa untuk bersengkang mata uh, nak menanti perlawanan bola sepak. Taklah apa dalam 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 uh, sekejap lagilah I think dalam pukul 12 dan juga pukul 3. Alright, so jadi saya rasa perkongsian saya berhenti di sini, Tuan Puan. Uh, once again, thank you so much kepada yang telah uh, follow my live, okay, pada malam ini. So, jadi yang setia bersama dengan saya pada malam ini, thank you so much. Jadi, kepada siapa yang telah menekan butang button share, thank you so much Ah, uh, kepada, kepada Tuan Puan punya, apa, Tuan Puan punya uh, share. Share punya button ini yang telah Tuan Puan sampaikan kepada orang lain So saya doakan Tuan Puan yang tekan butang button share Saya doakan Tuan Puan untuk murah rezeki Dan juga dipermudahkan segala urusan Tuan Puan Okay So jadi jangan lupa Tuan Puan untuk follow our official FB page Iaitu dirayahasotohab Dan juga our Instagram account iaitu Raihas Dan juga di uh, YouTube channel iaitu rkotohab channel Bagi mendapatkan tips-tips berkenaan dengan kereta Okay So jadi our token kita Oh tedah Bangun uh, Baru bangun nahan gigi Aduh yai. So jadi hopefully Uh, okay cepatlah sembuh. Okay, uh, semoga dipermudahkan. Memang kalau bercakap tentang sakit gigi ni, Tompan memang uh, tak boleh nak tahan. Tompan memang sakit. Kadang-kadang ngilu rasanya, Tompan. Uh, siapa yang pernah rasa pengalaman, moment uh, apa menghadapi masalah sakit gigi, Tompan pun akan tahulah. Okey betapa menderitanya tuan puan apabila kita merasakan gigi sakit dengan ngilunya tuan puan kita makan painkiller pun masih lagi rasa berdenyut-denyut. So memang boleh dikatakan boleh mengganggu emosi lah tuan puan tapi kita bersabar alright kita bersabar tenang anggaplah ini adalah sebagai satu cubaan ataupun halangan dugaan lah okey untuk kita uh, apa menjadi uh, orang yang lebih sihat selepas ini okey. Alright. Okay, tuan Thank you so much. So, jadi saya ucapkan selamat malam kepada kepada semua. Saya akan jumpa tuan untuk Every Life yang seterusnya. Take care and bye-bye.